Mengenai tapak binaan, semalam Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia ataupun CIDB telah membuat pemeriksaan di 196 tapak binaan di seluruh Malaysia yang melibatkan 194 penguatkuasa. Dari jumlah tersebut, pemeriksaan CIDB telah mendapati 93 tapak binaan patuh kepada SOP, 16 tapak binaan tidak patuh pada SOP dan diberikan amaran. 2 tapak binaan telah diarah tutup kerana tidak patuh SOP dan baki 85 tapak binaan tidak beroperasi. Jumlah kumulatif tapak binaan yang telah diperiksa oleh CIDB sehingga hari ini adalah 6,559 tapak binaan. Daripada jumlah tersebut, 1,211 tapak binaan mematuhi SOP, 288 tapak binaan tidak patuh kepada SOP dan diberikan amaran. Penguatkuasa CIDB telah mengarahkan 10 tapak binaan ditutup kerana tidak patuh kepada SOP, manakala 5,050 tapak binaan masih belum beroperasi. Seperti yang saya sebutkan bahawa salah satu syarat untuk beroperasi ialah pekerja tapak binaan, terutamanya warga asing, mesti dibuat saringan kesihatan iaitu swab test. Dan sehingga hari ini, lebih daripada 30,000 warga asing yang bekerja di tapak binaan di wilayah Persekutuan dan Selangor telah pun disaring.